Qala ma'alifkan sallallahu sirrah. Dan saya bagi orang yang berakal itu bahawa ia berbuat ibadah selama-lamanya. Saya kira bagi orang yang berakal itu, dia mengerjakan amal dan ibadah selama-lamanya. Ya, Al-Quran sebut apa? Wa'bud rabbak hatta ya'tiyakal yakin. Sembah oleh kamu akan Tuhanmu sehingga datang kepadamu keyakinan. Apa makna keyakinan? Maknanya keyakinan maksudnya al-maut, mati. Bukan makna kita ibadat sampai dah rasa yakin akan ibadat. Itu dipegang oleh ilmu sesat. Ilmu sesat ditafsirkan ayat ni ikut kepala dia. Di banyak ayat akhir zaman ni ikut kepala dia tafsir Quran. Sampai ba'aurat, bagi Muhammad Semang Jumaat, macam-macam bagi. Ada nas Al-Quran, wah macam dia bandai no. Ada ulama mazhab dah kupas habis dalam. Ya, jadi makna maut sini apa? Makna yakin ialah maut. Apa dikatakan yakin dengan makna maut? Sebab maut kematian adalah benda yang diyakini oleh semua orang. Orang Islam pun yakin dia mati, orang kafir pun yakin dia mati. Ya. Jadi ibadat sampai datang oleh kamu keyakinan. Apa keyakinan? Mana ai maut. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, ay hatta ya'tiyakal maut. Sembah oleh kamu akan Tuhanmu sehingga datang kematian pada kamu. Dan menjauhi ia akan yang berbuat maksiat selama-lamanya. Selagi kaki kita beralaskan lantai bumi, ya, dan beratapkan langit, selama itulah kita kena buat dua perkara. Buat disuruh tinggal yang dilarang, dan situlah punca keselamatan, kebahagiaan insan dunia dan akhirat. Padahal ia takut barangkali dimatikan akan dia dengan kejahatan. Ya, kita bimbang takut mati di akhir dengan kejahatan. Padahal dikira di hujung. Banyak yang terjadi di awal bukan yang hebat, tapi di akhir wala ayat zaman. Dan sekadar maksiat ada sampai murtad kufur pun dari wala ayat zaman. Ya, itu maknanya kita gerun. Lagi kita buat ibadat, lagi rasa gerun. Jangan rasa sedap. Sedap satu sudut, mana kita syukur. Gerun ada satu sudut sebab hujung belum tahu. Ya, tak siapa tahu hujung dia. Oleh kerana itu ulama kata, bila kamu tidak tahu hujung kamu bagaimana rupanya kamu mati besok, tak ada sebab kamu nak berbangga dan membesarkan diri. Tak ada sebab kamu nak sombong dalam ibadat kamu. Kalau takdir kamu tak pusing dan kamu mati dalam maksiat ataupun kufur, maka ya, dalam kitab berkata anjing dan babi lebih baik daripada kamu. Ya, itu lagi dahsyat itu. Bahawa anjing dan babi kalau mati pun tak sumber neraka. Tiba-tiba kamu mati tersumbat neraka Jahannam, maka kamu lebih hina daripada dia. Jadi oleh kerana itu akhir umur dikira kita tak tahu di hujung, maka kita sentiasa meningkatkan amalan kita supaya dalam peningkatan itu akhir umur kita dengan cantik. Ya, mudah-mudahan ya dikurniakan kita sedemikian keberkatan Habibullah Rasulullah SAW dan para ahli bait dan para sahabat dan masyarakat. Padahal ia takut barangkali dimatikan akan dia dengan kejahatan, dan memohon ia akan Allah Ta'ala supaya tetap mohon istiqamah akan imannya dan ibadahnya itu, dan mengharapkan akan anugerah Allah Ta'ala akan dia. Lagi kuat kita beribadat, lagi kita harapkan pertolongan Tuhan. Ya, sebab lagi kita buat ibadat, lagi besar ujian akan sampai. Berbagai-bagai ujian, mehnah, tribulasi yang akan berlaku. Sengaja. Sebab itu Rasulullah di awal peringatan, mangkana fi dinihi sulba ishtadda bara'u. Siapa yang kuat berpegang dengan agama Allah, lagi kuat Tuhan akan uji dia. Ya, sebab apa? Sebab Tuhan pilih. Ingat, bila Tuhan uji itu menandai Tuhan kasih. Jadi bila kata Tuhan buat ibadat banyak, Tuhan kasih. Bila kasih, lagi datangkan ujian. Itu cara Allah Ta'ala. Tak sama dengan cara akal manusia yang sempit. Ya, dia berasa bila kasih, diujikan bahawa nikmatkan. Balasan nikmat Tuhan tak layak diletak atas dunia yang sempit. Tuhan letak di akhirat besok. Ya, itu keadaan. Waktu Rasul yang paling mulia menjadi penghulu segala Rasul dan Mursalin, seabdal makhluk, kalau tidak karunia-Nya tidak dijadikan dunia dan makhluk sekalian.
Laula kama kanatil aflaq, pada akan engkau yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tak ada langit bumi. Tapi di mana Nabi dilahirkan? Adakah Nabi dilahirkan di California, di Kashmir, tempat peranginan terjuruk dah, tengah padang pasir kering pontang. Allah letakkan kekasih dia yang paling hebat. Seperti Nabi ingat, kenapa kekasih dia paling sayang sampai kalau tidak, kerana di dunia tak dijadikan, diletakkan di tengah padang pasir. Ya, tengah padang pasir kering pontang bermutahan. Kan? Itu menandakan apa? Anna dunya la qimata laha, bahawa dunia tidak ada harga pun di sisi Allah Ta'ala. Ya, barang siapa yang memandang dunia hebat, bermakna pemikiran dia telah rosak. Barang siapa tersangkut hatinya dengan dunia, maka pemikiran dia telah rosak. Ya, sangkutkan kalbi kamu, anlik galbab billah, gantung hati kamu dengan Allah, bukan dengan dunia. Dunia kita ambil sementara. Ya, dunia kita ambil sementara. Surah Ad-Dahhak, seorang daripada sahabat Nabi, Rasulullah tanya dia, "Maza ta'kulu ya Dahhak? Apa kau makan hari ini ya Dahhak?" Ya, dia kata, "Aku makan al-lahm wal laban." Saya makan daging dan susu pada hari ini ya Rasulullah SAW. Kemudian makanan kamu itu jadi apa ya Dahhak? Kamu telan makan, kamu telan susu, jadi apa ya Dahhak? Maka Dahhak menjawab dengan adab. Dia kata, Rasul lebih mengetahui. Kita kata jadi tahi. Dia kata Rasul lebih mengetahui. Maka Rasulullah SAW menyatakan, ya, bahawa dunia, benda yang keluar daripada najis, daripada Quran Adam, itulah masalah perbandingan dunia. Itulah dunia. Ya, dunia ibarat najis yang keluar kita. Kalau sekiranya dunia itu digunakan untuk dunia, mana dunia dicari untuk dunia, dicari untuk nafsu dia. Ya, digunakan pun untuk nafsu dia, dan akhir dia tenggelam dengan nafsu dia, kesesatan. Ya, dia tak kira hukum Allah Ta'ala. Akhir dunia tu macam itulah misalnya, macam najis yang keluar. Ada pun dunia yang diambil dengan betul, ya, diniat kerana Allah, digunakan pada Allah dan dapat dilakukan, maka dunia itu masuk dalam hadis lain. Hadis yang disebut dunia mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat cocok tanam untuk akhirat. Mana dunia itu kalau kita guna betul, untung besar di akhirat. Jadi ada dunia itu ada dua. Satu, dunia yang mamduh, jadi puji, diambil dengan ikhlas, dengan cara kena redha Allah. Dan satu lagi dunia dia dikeji oleh syarat, diambil dengan nafsu dia. Maka oleh kerana itu, siapa yang mengambil silap, maka sebagaimana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya dunia tidak ada nilaian di sisi Allah. Sebab itu Tuhan letakkan di akhirat pada kita sihir ganjaran yang besar. Syahadat orang yang terpedaya itu amat banyak. Ya, bahkan pengarang yang sama, Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali, mengarang sebuah kitab, ya, Tanbihul Muhtarin, peringatan bagi orang yang terpedaya. Maka diletakkan terpedaya itu semua sudut. Pertama, ulama yang terpedaya. Yang mana ulama, dia ada ruang-ruang dia terpedaya. Ahli ibadat, ada ruang-ruang yang tempat dia terpedaya. Ahli dunia semua, maknanya semua tu ada ujian masing-masing. Ya, tempat dia terpedaya menjadi bersama. Oleh kerana itu menjadi kewajipan kita sentiasa berhati-hati supaya tidak terperdaya, dia telah terjauh dan tertutup dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahagian yang pertama daripada ulama, nanti yakni orang yang mempunyai ilmu syariat yang zahir, ilmu fiqh, ilmu usuluddin, ya, ilmu apa lagi semua dia ada. Tafsir hadis, Quran, tafsir, tafsir, ilmu hadis, bawa di pula ilmu-ilmu yang lain. Itu ilmu akliyah, ilmu digunakan akal, dan nakaliyah, ilmu yang digunakan nakal. Nakal apa? Pindah sedutan daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Sunyi mereka daripada ilmu tasawuf, tapi malangnya dia mengenai ilmu zahir. Ya, ilmu alat semua lengkap, nahwu, ilmu saraf, mantik, balaghah, semua ilmu ada, sirah, macam mana. Ilmu Quran dan hadis semua ada. Tapi Quran tu semua ada, tapi dia ambil yang zahir saja. Ya, maka ilmu tasawuf yang membincangkan rohani manusia hebat dengan Tuhan, dia kurang mengambil perhatian. Ini dipanggil ulama ahli zahir. Dan dinamakan mereka ulama zahir, ataupun dipanggil ulama urusum dan fuqaha az-zahir. Dan adalah terpedaya mereka itu sebab mereka menyimpan, yang menyimpankan, makna mengkhususkan akan mengetahui ilmu syariat yang zahir jua,
dan tiada mengetahui ilmu syariat yang batin. Seperti kata Imam Malik radhiyallahu anhu, man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Barang siapa menuntut ilmu fiqh yang zahir dan tiada ia menuntut ilmu tasawuf yang batin, maka sesungguhnya jadi fasik. Apa maksud mana? Rosak. Man lam yataghallal. Ya, bawah ni ada perkataan ulama lain. Jadi maknanya Imam Malik, Imam Mazhab, bukan kalangan guru bagi Imam Syafi'i. Dia menyatakan kalau dia sedangkan di ulama fiqh. Jadi kalau kamu fiqh saja tentang urusan perkembangan rohani kamu tidak mengetahui, maka itu amat bahaya. Amat bahaya. Imbangi kamu mati dalam keadaan tidak elok, susul khatimah. Sebab penyakit dalam dia tak dapat kesan. Mana mungkin dia nak mengobat kalau dia tidak mengesani, dan mana mungkin dia dapat mengesan kalau dia tidak mengharungi dan tidak mempelajari dan memberikan tumpuan kepada. Ada setengah benar lagi babas, jadi sesat. Dia menuduh ilmu tasawuf ni ilmu yang sangat keji. Lebih keji air longkang ada seorang. Kalau dia kata gitu, maka kepala otak dia lebih longkang daripada longkang. Ada budak utara, dia duduk mana? Pulau Pinang tu. Faham ke mana ada. Dan itu ilmu tasawuf ni apa ilmu yang tak ada nasa lebih. Kita tanya dia menjaga kalbi apa pun. Menjaga kalbi apa pun. Kalau dia tak tahu jawab, tak payah main jawab. Wajib wazaru zahiran ismi wa batinah. Itu nas Quran. Mata dia buta, dia tak nampak. Wazaru bimana watruku. Itu fi'il amar. Al-amru likal wujub pada mengaji usul fiqh. Wajib bagi kita membersihkan dosa yang zahir dan yang batin. Yang zahir itu ilmu fiqh dah selesai. Yang batin ilmu tasawuf dan penyelesaian. Ya, mana mungkin manusia dapat menghilangkan satu contoh sifat riak. Yang mengurus sifat riak dalam ilmu apa? Ilmu tasawuf. Contoh buka, perempuan pergi buka kita apa? Kita fiqh. Bermula awal bab air, bab taharah. Lepas tu pergi bab muamalah, semua mana ada bab riak dalam itu. Sampai habis dibaca 4 rombong 4 mazhab, tak ada disebut bab riak dalam itu. Sebab itu bukan pembahasan dia. Ya, dia menyucikan amalan zahir. Kalau itu buka pula ilmu usul dia membahas sifat asma' dan sebagainya, kita sebut riak. Itu semua wajib tu. Fiqh wajib belajar. Tasawuf apa? Usul dia wajib, itu semua ilmu fardhu. Dan yang kita bincang ni tasawuf. Sekarang dalam hadis sahih, Nabi kata, "Akhafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar wa riya." Al-hadis. Benda yang paling aku bimbang kerana pada umatku, kata baginda Islam, Nabi juga bimbang. Kalau kita tak bimbang, tak tahu dah. Ya. Apa dia? Ialah syirik yang kecil wa riya, iaitu riya. Buat ibadat bukan kerana Allah. Dia kena untuk pandangan manusia dan untuk nama pada manusia, sebutan, sanjungan dan sebagainya. Ada glamour. Sebab tu kalau orang ada dalam kalbi dia, ada je satu zarah, satu atom sikit dia perasaan suka terkenal. Dia suka dia dikenali. Habis terpotong jalan dia kepada Tuhan. Kita kena tutup. Ya, kita tak minat kita dikenal. Itu kita. Ada pun kalau Allah nak memperkenalkan, itu soalan lain. Rasul lebih daripada itu lagi. Bukan orang Islam benar, orang kafir benar. Tidak ada orang yang paling terkenal daripada zaman Nabi Adam sampai kiamat melainkan Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah sendiri tak cari benda. Dia tidak mengelaki benda dan bahkan suruh menutup benda-benda suka. Jadi barang siapa yang tidak mengerti ilmu tasawuf, bagaimana dia mengobat kalbi dia. Sedangkan kalbi dia ada tempat tilik Allah. Kalau Tuhan tilik kalbi dia kotor, jawab dia, maklumlah di sana azab yang disediakan. Sebab itu dalam Quran dia pukul secara apa? Secara umum. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha. Kalau kita baca bahasa Arab, aflaha itu fi'il madhi. Dimaksud apa sebab? Memberi faedah tahqiq. Ya, memberi faedah taukid. Mana menguatkan, mana confirm tetap akan dapat kejayaan dunia dan akhirat. Cara dia man zakkaha, mereka yang membersihkan batin hati dia, tempat tilik hati. Waqad khaba man dassaha, dan kecelakaan besar dunia akhirat orang yang mengotorkan. Itu pembahasan jatuh. Semua pembahasan ilmu tasawuf. Zaman Rasulullah SAW dia tidak namakan benda tu. Ini ilmu fiqh, ilmu tasawuf, ilmu suludin, ilmu usul fiqh, kaedah fiqh, mustalah hadis, ilmu apa nama? Bab hadis, mustalah hadis. Ada dalam Rasulullah, tak ada benda tu.
Sebab pukul secara umum, ya, tafaqquh fid din, mendalami dalam urusan ilmu agama, ini masuk semua sekali. Jadi bukan ulama pergi tauzek, ulama bagi-bagikan, ini bagian akidah, ini bagian fiqh, ini bagian tasawuf, ini bagian-bagian supaya memudahkan kita umat di akhir zaman, ya, untuk mengutip benda, mengambil. Ya, padahal benda itu ada semua secara umum masuk semua sekali. Habis. Dan kita dengar apa sakit hati kan. Ulama setara Imam Ghazali, Wong Sausani, wali Allah yang sampai makrifat cukup tinggi, tiba-tiba kamu nak perlekikan, kamu syakur, ya, sedih dia tengok. Kau berjalan, kalau nak banding orang dulu, kau mengangkat pun belum. Ibarat nak keluar ibu, kelip-kelip mata hapa pun tak. Nak banding orang besar, wali-wali besar, kamu belum usul, dia orang dah wasil. Dia orang ni masuk golongan wasilina ilallah, yang sampai kepada Tuhan. Ya, kalau sebut sampai, mereka tak beritahu apa umat sampai. Ingat sampai demi biasa kan, masuk dalam maqam ihsan disebut dalam hadis sahih. Tak menambahkan kata apa ilam tak berdarah ilam dia, itu perbahasan panjang itu. Kalau tak pandai atau kita kata tak faham, serah kepada orang yang faham sudah. Dia bagi kritik benda yang kita tak faham. Ya. Ya. Jangan kita bahas benda yang kita tidak mengerti. Kalau mengerti, carikan mana guru kamu belajar. Jangan kamu ambil kita tasawuf membaca-baca sendiri, baru kamu faham sendiri. Kamu takwil sendiri dengan pahaman yang kamu salah memahami, kamu bangsa kebulah pada ulama. Ya, dia baca kitab tanpa guru, kita tasawuf, kemudian dipaham dengan salah. Yang salah itu nak diletak atau ulama tasawuf. Oh, itu khianat dia. Kamu tak akan faham kalam sufi melainkan kamu akan jumpa tuan dia. Ya, ulama-ulama sufi tanya dia, aku maksud kena belajar lah. Maksud dia kau faham. Mau faham bahawa kita, sebab itu kita tak boleh nak menghukum satu perkara kecuali kita jelas benda. Yang ada mantik dipanggil apa? Al-hukmu ala syai' far'un an tasawwurihi. Menghukum satu perkara ialah merupakan furu', cabangan daripada tasawur. Mana kita jelas, clear, baru boleh tak hukum. Kalau kita tak sama benda tak boleh hukum, tak boleh dibenarkan hukum. Sebab itu kalau dalam mahkamah, peguam, kerja dia datang tashkik. Ya, dia kata kamu kata dingin, dia pakai baju apa? Dia pakai baju orang warna apa? Pakai gambar, semua tu. Jadi kalau sekali hukum tu kesamaran, tak ada hukum. Itu peranan peguam di dalam mahkamah kan. Sehingga dia jawab betul, semua tepat. Bawa dia lihat hukum. Mana menjatuhkan hukum setelah tepat dia faham. Ini setelah tasawuf di depan punya tembak kan. Kita kan apa kesian. Yang bertembak ni bukan orang macam kita, kalau macam saya bertembak campur kan. Yang jahil ni, bertembak wali-wali besar, ulama besar, penceramah kau syakur kan. Itu masalah kan. Macam-macam akhir zaman. Yang kita ni ahli boleh harap kau tak faham lagi, belum sampai makrifat sebenarnya. Perbahasan yang mutasawuf pun kau tak faham lagi yang sebenarnya. Kalau dituduh yang bukan kepada orang yang hebat kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Habis. Dan inilah makna perkataan Imam Ghazali rahimahullah taala di dalam Ihya Ulumuddin. Ia nakal. Apa makna nakal? Maksud naklun mana pindah. Apa mana pindah, mana sedutan. Dia buat sedutan daripada kalam setengah daripada ulama yang arifin. Ya, arifin ni makna dia pun kita kena faham apa mana arif. Kalau arif bi ahkamillah itu lain makna. Kalau arif billah lain makna. Kalau arif bi ahkamillah, arif dengan hukum hakam Allah, itu ulama syariat, ulama fiqh. Bila arif, mana arif billah, dikenal Tuhan sendiri, itu ahli hakikat. Mana orang yang mengenal Tuhan bukan lagi dengan jalan dalil, bahkan dia naik dengan zat wujudan syuhudiyah. Kalau zat wujudan syuhudiyah pun mereka tak faham lagi, itu sampai bincang benda tu kita tanya Tuhan dia kan, barulah jelas benda kan dia tak faham, dia nak cakap. Apa kata di sini? Man lam yakun lahu nasibun min ilmil qaum yukhafu alaihi min su'il khatimah wa adna nasibun minhu at-tasdiq wa taslim li ahli. Barang siapa yang tidak ada baginya bahagian mengetahui ilmu kaum, ini ilmu tasawuf, orang yang tidak ada bagian, mana Tuhan tak buka akan bagi dia memahami ilmu tasawuf. Ya, sebab isyarat tasawuf pun besar dan isyarat huruf dia. Ta, sa, waw, fa. Ya. Ta itu isyarat pada apa? Ta itu isyarat kepada takwa. Ya, menghimpun segala kebajikan dengan takwa. Taqwan ilahi midari kulli sa'adah wa tiba'u ahwa rafsu syariha ilah.
Takut ke Tuhan itu bidal paksi segala kebajikan dunia akhirat. Tengok dia punya makna tasabta. Sad itu isyarat pada apa? As-sabru. As-sabru sabar dalam membawa perintah Tuhan. Satu, sabar dalam meninggalkan maksiat. Kena sabar, bapa ni sangat digemari oleh nafsu. Yang ketiga sabar ketika indal masaib, diuji dengan kesusahan dan sebagainya. Tiga bentuk sabar. Itu semua isyarat yang mutasab. Isyarat mana sabar? Qalbi, tempat di hati, bukan di tangan. Sad, wow isyarat pada al-war'u, wara'. Nabi kata al-war'u hasan walakin bil ulama'i ahsan, al-haya hasan walakin bil nisa'i ahsan, al-ghina hasan walakin bil aghnia ahsan, as-saha hasan walakin bil aghnia ahsan. Al-war'u hasan, wara' itu adalah sangat elok. Nabi kata wara' duduk di mana? Di qalbi, ya. Tapi pada ulama terlebih elok. Al-wara' hasan walakin bil ulama'i ahsan. Wara' itu elok, tapi pada ulama lebih elok. Mana wara'? Al-wara' yang wajib, al-wara' yang sunat. Itu pecahan-pecahan banyak. Ya, wara' yang wajib, meninggalkan benda haram, itu wara' yang wajib. Meninggalkan berlebih-lebih, itu wara' yang sunat. Walakin bil ulama ahsan, tapi pada ulama lebih elok sifat dengan al-wara', sifat wara', sangat perhatian. Kemudian al-haya hasan, sifat malu itu elok, tapi bagi perempuan lebih elok. Suatu perempuan aurat mereka ini dijaga ketat, bukan pakaian mereka diketatkan. Ada pula orang kata gambut pun tak payah tutup. Itu mazhab syaitan. Ya, macam-macam ini. Kau tak tahu bidang kamu, jangan bercakap lagi menunjukkan kebodohan, kebebalan dan ketolulan. Yang nak cakap benda walau 10 tahun kan bincang budak sekolah tahu aurat. Kau dah tiba-tiba nak kata rambut tak tutup, kau mana ambil ni? Kata mazhab Inggeris berbagai. Ya, bidang kalau bidang peguam, kau bahan peguam lah yang sibuk dengan hukum hakam. Serah pada ulama. Ya. Kalau kau nak buat operation, kita datang bawa pisau, kita nak belah. Dia banyak tak ada buat kita. Nak maut. Awak tak ada kepakaran dalam bidang doktor, dalam bidang perubatan medik. Kau nak orang tak lagi kan? Bukan bidang dia. Kau nak bedah perut pun kau kena ada kepakaran. Ini nak bedah Quran dan hadis. Kalau kau tak ada kepakaran macam Imam Mazhab pasal cakap lah, kan? Sedap. Ini sibuk. Ini mak nenek banyak akhir zaman. Mak nenek tolol ni, campur bahan dulu. Kesudahan matinya, macam mana? Jadilah hadis Nabi itu. Perempuan lebih elok dia bersifat dengan hayat banget. Dan sahak murah tu elok Nabi kata. Tapi pada orang kaya lebih elok. Kita nak buat masjid, madrasah, surau dan sebagainya. Ya, kita kumpul duit, kan? RM5 seorang, RM10 seorang. 4 tahun tak siap ni. Dia bagi RM5 waktu dia cari surau tak siap, masjid tak siap lagi. Dia makan ikan bakar RM500. Dia bagi masjid RM5. Lepas tu tanya tak siap lagi ke? Kalau tak, no. Macam Pak dia semua RM500 kan, Pak dia sihat. Datang pula jutawan zap 3 orang dia, yang ni bagi 2 juta, yang ni bagi 3 juta, habis selesai tu. Itu maknanya pemurah elok, tapi bagi orang kaya lebih elok. Dia banyakkan bom, dia pop 3 orang siap. Contohnya lah, itu maksudnya. Ya. Jadi saya cuba al-wara' hasan, semua sifat dalaman. Ibarat siapa tiada baginya bahagian ilmu tasawuf kan. Nah, saya ditakuti atasnya jahat kesudahan mati. Takut dia mati dan su'ul khatimah. Apa tak kalau Rasul bimbang, riya, ujub, semua bertepek-tepek dalam kalbi. Ya, yang mati dalam kejahatan, yang di dalam maksiat batin, maksiat luar, maksiat batin jangan. Sekurang-kurang bahagian Nabi al-Mutasawwif ialah membenarkan ahli tasawuf, mentaslimkan akan dia bagi ahlinya. Mana kita serahkan bagi yang tasawuf pada ahli dia, kita serah. Kan, kalau kita bukan ahli, jangan bincang ini tak, dia hentam sana hentam sini, macam dah digerti sangat. Ya. Tapi dah, yang benar katakan akhir zaman kan. Akhir zaman ada hadis Nabi ceritakan kasirul utaba wa qalilul ulama. Akan timbul di akhir zaman ya, banyak orang nak mengolah masalah hukum hakam agama padahal bukan ahli. Ini banyak kan. Dan satu hadis lagi akhir zaman, kambing dengan tuan dia, kambing lebih baik. Faham makna jauh. Mana timbulnya di akhir zaman insan yang mana hayawan lebih baik daripada dia. Hayawan tak bincang, tak pertikai hukum-hukum awal yang jelas dan terang. Ya. Tiba-tiba dia ada akal, tak reti. Ini jadi masalah. Sebab benda ni memang berlaku dah.
Sebab dia dipanggil apa? Amaratus sa'ah, tanda kiamat. Sebab tu kita kena berjaga-jaga dan ambil perhatian dan berhati-hati supaya terlepas daripada bahaya-bahaya fitnah di akhir zaman. Ya. Dalam hadis yang lain Nabi beri peringatan besar kepada kita, sayati zaman. Ya. Dalam hadis yang lain Nabi kata apa? Satakun fitan di akhir zaman la yanju minha illa bil ilm. Akan datang fitnah yang sangat banyak. Fitnah pun satu fitnah. Dalam hadis Nabi kata fitan, kalimah jamak tu fitanun. Fitnatun, fitnatani, fitan. Orang berbagai-bagai fitnah, ulama-ulama tidak lepas dari fitnah, melainkan dengan ilmu. Sebab ilmu itu penting. Tapi ilmu pula diambil daripada ulama-ulama yang diiktiraf oleh ulama besar, ulama dunia iktiraf. Ya, ulama ahli sunnah wal jamaah. Habis. Kemudian kata si Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, pemimpin tarekat Syadziliyah, dia kata man lam yatabalbal, man lam yatawalghal fi hazihil ulumi, yakni ilmu tasawufi, mata musirran alal kabair wa huwa la ya'lam. Barang siapa tiada masuk mengetahui, tidak mengambil tahu di dalam ilmu ini, ilmu membincangkan, ilmu tasawuf, membincangkan hati manusia ini, tempat tilik Tuhan. Nasaya mati ia padahal ia mengekali atas beberapa dosa yang besar, padahal ia tidak tahu akan yang demikian. Kita perasan, tidak perasan, jadi dia tak belajar. Riak ada Nabi takut kan? Riak tu macam mana masuk riak? Riak pada kata, riak pada pakaian, riak pada ubangan dia masuk. Dan macam mana kita nak ubat dia pula? Sebab ni penyakit ni. Maka Nabi kata ikul lida'in dawa, patah dawa. Tiap-tiap penyakit ada ubat, patah dawa, wajib kamu berubat. Kalau zahir kita berubat sakit, jumpa doktor pakar macam sebab takut takut mati. Bila mati, orang takut nikmat dunia yang sementara hilang. Dia tak tahu kalau dalam mati nikmat kekal di akhirat hilang. Ya, kalau mati kalbi, maka kalbi kalau tidak diobati dengan penyakit-penyakit ini, maka dia akan mengalami kerusakan yang amat baik. Dan telah tersebut dalam kitab bicara ilmu dahulu akan kelakuan ulama yang terpedaya, ya, akan penceraian ulama yang terpedaya di dalam kitab Ihya Ulumuddin pada bab ini. Dan barang siapa tiada mengetahui ia akan ilmu, mengetahui akan aib dirinya, yaitu ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf bila kita belajar, kita akan nampak lebih terang, lebih jelas keaiban diri kita. Bukan kita suruh keaiban diri orang. Ya, semua tu diri kita cuci balik. Atau mengetahui akan aib dirinya tetapi ia tiada bersungguh-sungguh menyuci, satu hal pula. Ada yang terus tak tahu. Macam ni nak baik, nak basuh kalau dia tak tahu. Ada dia tahu tapi dia tak bersungguh, satu hal juga. Nak macam mana nak obati benda-benda ni. Ini ulama bertanya. Ya. Dan di dalam batin itu, maka semuanya ia terpedaya. Ya. Dia masuk golongan muqtarrin yang terpedaya dalam ilmu zahir. Sebab Quran didatang dengan dua. Ya, kita pun ada dua kan, zahir batin, ya, jasmani dan ruhani. Jasmani luar itu ilmu fiqh dah selesai. Macam mana kita buat ibadat zahir? Dia bermula dari bab taharah, ya, bab air, bab suci semua ada. Kemudian pergi pada dalam pula batin, ruhani itu macam mana nak sucikan dia daripada penyakit-penyakit dalam supaya dia bersih dan tidak boleh masuk syurga melainkan orang yang bersih. Al-Islamu nazif wa tanazzahu wa innahu la yadkhulul jannah illa nazif. Islam adalah agama yang bersih, maka tidak benar masuk ke syurga melainkan orang yang bersih. Maka bersih itu sekurang-kurang 3 sudut kena bersih. Yang pertama sudut akidah. Ya, maka wajib kita mengaji ilmu usuluddin untuk membersihkan. Ilmu usuluddin membersihkan akidah. Maka membersih kedua ilmu fiqh untuk membersihkan amalan zahir kita supaya jangan terlibat dengan bid'ah.